operasi ini dijalankan di sekitar kawasan Damansara, tumpuan di apartmen Flora Damansara, di mana kita mendapat maklumat dan juga rungutan daripada penduduk di sekitar tentang beberapa kejadian dan insiden jenayah, juga kebanjiran dan kedatangan pendatang-pendatang asing di kawasan tersebut. Jadi daripada maklumat dan risikan yang kita jalankan dengan kerjasama pihak Immigration Selangor dan Majlis Bandaraya Petaling Jaya, operasi malam ini melibatkan seramai 14 orang pegawai dari keseluruhan agensi dan 114 anggota. Kita jalankan operasi pada bermula pada jam 7 petang tadi dan berakhir kira-kira jam 10.30 malam ini. Dan hasil daripada operasi tersebut, kita telah berjaya membuat beberapa tangkapan dan sebenarnya kita cuba untuk memaksimumkan operasi kita, dan hasil daripada operasi tersebut seramai 61 orang dibawa balik ke balai untuk dibuat saringan oleh pihak Immigration dan juga pihak polis. Daripada 61 yang dibawa balik, kita telah menahan untuk siasatan lanjut seramai 44 orang.